salam sejahtera dan hello kepada semua. Saya mewakili pihak Belispree dengan sukacitanya ingin memperkenalkan custom design terbaru kami. Semua design ini diprint di kedai kami Belispree dengan menggunakan pak-pak pen and bezel original sahaja. Contohnya bezel ni, ia original, transparent matte. Lepas kita dye warna, boleh tengoklah inilah hasilnya. Kami ada pelbagai button G dan faceplate dye yang boleh digunakan untuk buat custom. Jadi kalau korang berminat, boleh terus call kami, WhatsApp ataupun singgah ke kedai kami terus.